Kalau bila kubur tak selain terkena pasir sahru, abdiu sahru, nama kita adalah Anand, dewasa betul Anand sahru, nama khusus mau jutis selain terkena Nagar sahru, aku polis selain terkena Kashmiran sahru, kelana ide silu naikru, juga ada satu Abu yang lah pasal naik lagi. Istri tiada jalan cara ni. Nama kisah ni kerja, risa kita kerja. Bela kerja ni adalah untuk perbawa. Tahu kali bela kerja ni adalah untuk lelu dah berita. So dina bela kerja ni sebab skor. Ia lah. Nama disista adalah kiri. Kali kami berbawa berbeza kondaga. Unsur ini nama kati dalam jenis naik kami pohon. Tadi phone mana dek? Anggini no phone mana kita muncul bidang sendiri, lalu gua phone no. Iko lima tahun sekian dari syarikat itu, adis terkabul dek itu, ikari tu melu sama ikut dek kita. Anggini nunggu, letter mana mana. Anggini nam dewasa aku beli dek, pada kiri orang macam dalam sok dewasa dek. Anggini ini pernah tu dorai. So ini dah, lagi na just part kondo, beo bandu ikari tu mana channel mana kau kasih kondo dek. Tapi semua ini sahaja ni nam thanks dek. Apa yang boleh itu? Isteri tu juga jadi yang mundur katanya. Aku Islam saya mundur katanya, kau jadi calon yang boleh katanya. Ia tidak na mundur katanya ini. Bosha, itu udah ada katanya ini. Mundur katanya ini, kerajaan kerajaan dah. Ia tu mahal sekali ke? Ia tu ini, kerajaan dinda, dan kerajaan dinda. Ia tu lagi free, ini yang mati katanya. Nampun dia ni mana kerjakan itu? Ia tu dulu pun bersuara bau kiri. Tapi, ye lagi tu. Sarkana semua orang ini yang lagi berdo, aku dulu pun bersuara, nada itu ni mana itu dengar tu. Masuk sate itu dulu pun cari kita, waktu nama mana itu dengar tu. So dari itu, murti kalau dengar ni, itu jari perayaan sebagai kalau murti kalau dengar ni, itu tu ni bu, ciri berdeka, dulu ciri berdeka. Ada kali bu, panca kali bu, jelas kali bu, aku kudu tahu kan. Murti kalau harga berdeka. Jadi smart pas na, untuk smart card tu mereka tu untuk channel pergi dah. Jadi kalau tu sahaja si, tu jenama tu, tu smart jangan lagi orang tera, khusyina yang lagi tidak. Anggun pun jadi mana betul kita smart kalau pergi semua, bus free yang pergi. Tapi kalau kan kau tu suka mana yang lagi? Egan ni, cari yang lagi lama. So demi tu lagi kita smart kalau pergi, mana dek ye, ikan itu mahu smart pergi. Bosha, yang awal hari ni dah ganas kalau. Ini mana yang dah dari ke mesyuarat, so dari itu samudera kita dah kita tahu, samudera itu wajib diri. Ini adalah nada, adalah ramuan yang dikorban. So dari itu, ini nada itu, cahaya yang kita dapat itu lah. Ini cahaya yang kita dapat itu. Ini nada cahaya, cahaya itu yang menjadi kerana budget itu sesi nak diskusi mana yang ini dah. Mulai dari kita sesi seperti ini, atau ibu sah sesi seperti ini. So, ini sahaja tu discussing tu, sahaja tu, wadu-wadu tu, little chances punya ini. So, ini dah, pemain pun tu boleh dah kerana, mungkin macam, yang lain pasal tu, mungkin macam ni, ni, yang ada naik lagi, boleh yang ada pasca lagi boleh. Apa pun tu bicara tentang mereka, demi tu rasanya nak marah kau beri. Nana hari tu masih di sini, mana yang pun bertanya ni, rasanya nak marah beri, rasanya nak marah beri, ada apa? Nanti yang awalnya terkena kami ini lah, ada zaman dahulu pun mana mampu ini lah. Yang itu mana sahaja orang kata dahulu pun mana mampu ini. Ada, tapi itu naik kalau untuk mana ini, di mana murka kalau tahu kita orang pun manusia ini mampu ini. Murka kalau tahu kami ini mampu kerana manusia ini ada. Sahaja yang ada ini, pasti yang ada ini. Pos sahaja dekat mereka ini ni ke? Murka kalau apa pun di mana ada dekat mereka. Ia itu pasangan semua sahaja mampu ini. Sahaja sahaja semua sahaja ini mampu ini tanda agai. यो तो आलने कांडे मर्सल दसी मास कांडे मर्सल दसी लाख पर डेगा बेटी कास की मर्सल यो तो नन्हे जाने नमा फोड़ा एक तरह मारा डी
ಖಾಸಗಿ ಪ್ರಚಾರ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಒಂದು ವ್ಯವಸ್ಥೆನ ಏರ್ಪಾಡು ಮಾಡ್ತಾ ಇದೆ. ಇವಾಗಲೇ ಒಂದು ಒಂದು ಮತ್ತೆ ಎರಡು ತಿಂಗಳೊಳಗಡೆ ಇನ್ನೊಂದು ಬಸ್ ಸ್ಟಾಂಡ್ ಖಾಸಗಿ ಬಸ್ ಸ್ಟಾಂಡ್ ಮಾಡಿ ಪ್ರೈವೇಟ್ ಬಸ್ ಅಲ್ಲೋಗ್ಲಿ ಗೌರ್ಮೆಂಟ್ ಬಸ್ ಬಂದ್ರೆ ಇಲ್ಲಿ ಬರಲಿ. ಇದೆಲ್ಲೂ ಮತ್ತೆ ನಿಲ್ಲಿಸುವಂತ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ನೀವು ಮಾಡಬಾರ್ದು. ನೀವು ಕೂಡ ನಮಗೆ ಸಹಕಾರ ನೀಡಿ. ತುಂಬಾ ತೊಂದರೆ ಆಗ್ತಾ ಇದೆ ನಗರದಲ್ಲಿ. ಎಲ್ಲದರಲ್ಲಿ ಬಸ್ ಹಾಕು, ಎಲ್ಲದರಲ್ಲಿ ಇದಾಗ್ತದೆ, ಏನೋ ಬ್ರೇಕ್ ಹಾಕೋದು, ಈ ಪದ್ಧತಿಗೆ ಬ್ರೇಕ್ ಹಾಕಬೇಕಾಗ್ತದೆ. ಸೊ ದಯವಿಟ್ಟು ಸೊ ಮುಂದಿನ ದಿವಸದಲ್ಲಿ ನಾವು ಏನೇನು ಅಂತ ಅರ್ಥವಾಗಿ ನಮ್ಮ ತಾಲೂಕಿನ ಒಂದು ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಅಭಿವೃದ್ಧಿ ಏನೇನು ಮಾಡಬೇಕು ಎಲ್ಲವನ್ನು ಸಹಕಾರ ಕೊಡಲಿಕ್ಕೆ ನಾನು ನಡೆಯುತ್ತೀನಿ. ಯಾವುದೇ ಪಕ್ಷ ಭೇದ ತಾರತಮ್ಯ ಹಿಂದೆ ಮುಂದಿನ ಒಂದು ನಮ್ಮ ಮುಳುಬಾಗಿನ ಒಂದು ಅಭಿವೃದ್ಧಿಗೆ ಆದ್ಯತೆ ಕೊಡಬೇಕು. ಅಲ್ಲೇ ನಿಮ್ಮ ಮನವಿಯನ್ನು ಕೊಟ್ಟಿದ್ದೀರಿ. ಆ ಮನವಿಗೆ ನಾನೊಂದು ಸಭೆ ಕರೆದು ಸಭೆ ಕರೆದು ಈಗಾಗಲೇ ನನ್ನ ತಾಸಿಂದಾರ್ಗೆ ಮನವಿಯನ್ನು ಮುಗಿಸಿದ್ದೀನಿ. ನಮ್ಮ ಕ್ವಾರ್ಟರ್ಸ್ ಏನ್ ಮಾಡ್ಬೇಕಂತ ತಾಸಿಂದಾರ್ ಹೇಳಿದ್ದೀನಿ. ಜಾಗ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಮಾಡ್ಲಿಕ್ಕೆ ಅದು ಆಗಿದೆ, ಅದು ಜಾಗ ಉಳಿತಾ ಇದೀವಿ. ಸಾಕಷ್ಟು ಜಾಗಗಳು ಬೇರೆ ಬೇರೆ ಇದಾಗಿದೆ ಮುಳುಬಾಗಲಲ್ಲಿ. ಇದು ಹುಡುಕಲಾರ್ದಕ್ಕ ಇದಾಗ್ತಾ ಇದೆ. ಸೊ ಅದರಿಂದ ನಮ್ಮ ತಾವುಗಳು ಸಹಕರಿಸಬೇಕಾಗುತ್ತೆ. ನಾನು ಹೇಳಿ 23 ದಿವಸ ಹೇಳಿ, ನಾನು ಇನ್ನೂ ಒಂದು 23 ದಿವಸ ಆಗಿದೆ. ಸೊ ಇನ್ನೂ ನಾನು ಕಲಿಬೇಕಾದ್ರೆ 3-4 ತಿಂಗಳು.